Sumbangan pelbagai pihak termasuk agensi yang bernaung di bawah Menteri di Jabatan Perdana Menteri bagi Hal Ehwal Agama akhirnya berjaya merealisasikan pembinaan sebuah perkampungan umah yang menempatkan 55 kediaman sementara dan sebuah masjid. Turut disediakan sebuah dapur untuk kegunaan umum dan taman permainan kanak-kanak. Menurut Datuk Paimuzi yang mewakili Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Mujahid Yusof Rawa bagi merasmikan perkampungan ini, pembinaannya manifestasi kejayaan di atas keprihatinan rakyat Malaysia yang sentiasa mahu membantu mana-mana pihak yang ditimpa musibah. Dan apa yang kita hasilkan melalui perkampungan umah ini adalah sumbangan daripada masyarakat di Malaysia yang saya rasa ini merupakan satu sumbangan yang amat bermakna, yang amat bererti kepada penerima-penerimanya. Sebelum ini mereka berada dalam kemah yang tidak selesa, panas dan tidak ada kemudahan. Penerima bantuan rumah sementara ini berterima kasih kepada rakyat Malaysia di atas sumbangan yang diberikan. Alhamdulillah. Jadi dalam situasi sekarang ini kan kita belum tentu untuk tempat tinggal pun. Jadi adanya ini kami bersyukur sekali di mana bantuan dari saudara-saudara kita dari Malaysia kami sangat sambut dengan baik. Kami sangat bersyukur dan sangat berbangga hati. Kemudian kan di sini kami kan tidak luput untuk membacakan doa keselamatan daripada penyumbang, khususnya daripada kami-kami juga yang ada di menduduki daripada utara ini. Usai majlis solat fardu Jumaat ditunaikan dengan diimamkan sendiri oleh salah seorang anggota delegasi dari Malaysia yang mengikuti rombongan ke Palu ini. Ramai saya lihat ketika berjumpa di belakang sana, mereka tidak terjangkau fikiran mereka bahawa saudara yang akan membina masjid di sini bukan daripada negara mereka tetapi daripada negara jiran. Jadi ini sesuatu yang harus kita ambil sebagai penguat diri bahawa kita jangan tumpukan diri kita hanya kepada satu titik sahaja, kerana kerja kebaikan ini seharusnya melangkaui segala-galanya. Salurkan sumbangan anda ke akaun Maybank Tabung Pembinaan Masjid MAPIM bernombor 5628 3463 6620.